Bau busuk, jijik dan memalukan. Itu gambaran tepat masalah yang dihadapi para peniaga bazar kraf tangan di Dataran Pahlawan di sini yang berdepan masalah saliran pembentungan sejak 17 tahun lalu. Bercakap kepada Utusan Malaysia, Pengerusi Kebajikan Peniaga Heritage Gallery, Kadir Ahmad, 45 tahun berkata, aduan telah dibuat kepada Badan Pengurusan Bersama JMB dan pihak pemaju, namun tiada tindakan diambil seolah-olah lepas tangan. Katanya, kegagalan pam yang sudah uzur menyebabkan saluran tersumbat dan air kumbahan naik ke permukaan sehingga membanjiri seluruh kawasan bazar. Sudah 10 tahun pihak JMB berjanji untuk menukar pam baru tetapi tiada tindakan susulan. Masalah ini semakin serius kerana kerap berlaku sehingga 4 kali sebulan. Lebih 100 aduan telah dibuat sejak 17 tahun lalu, malangnya hanya dipandang sepi.